Ini adalah salah satu karya seni bina yang paling terkenal dan dikenali di India. Maharaja Mughal Shah Jahan telah menugaskan pembinaan Taj Mahal pada tahun 1630-an untuk memperingati isterinya. Mausoleum terkenal di dunia ini hanyalah sebahagian daripada warisan budaya yang kaya yang ditinggalkan oleh Empayar Mughal di India. Walau bagaimanapun, dalam masa terdekat, sejarah empayar itu mungkin akan dilihat dengan cara yang berbeza. Itu kerana pada tahun 2023, satu bab penuh buku teks India mengenai Mughal telah dikeluarkan. Dengan Parti Bharatiya Janata atau BBP, Perdana Menteri Narendra Modi yang memperjuangkan nasionalisme Hindu, penghapusan sejarah empayar Muslim nampaknya tidak berlaku secara kebetulan. Dalam sebarkan buku teks 2023, bahagian mengenai teori evolusi Darwin yang bertentangan dengan cerita penciptaan Hindu dan pembunuhan Mahatma Gandhi oleh seorang penembak nasionalis Hindu juga telah dikeluarkan. Jadi, kenapa kerajaan India cuba menulis semula sejarah negara? Hai dan Assalamualaikum, welcome back, saya Munifah. Buku teks sejarah telah lama menjadi medan pertempuran BGP, Majlis Kebangsaan Penyelidikan dan Latihan Pendidikan yang dikendalikan oleh kerajaan atau NCLT, ditubuhkan lebih sedekat selepas kemerdekaan India daripada Britain. The textbooks that had been continued to be used in the first 10 years or so were the old ones which had been written during the British period, and they presented a very colonial view of Indian history. Wadullah Mukaji adalah salah seorang daripada hampir 250 ahli sejarah dan pendidik yang menandatangani surat awam membantah perubahan terkini NCLT terhadap buku teks. What we also had by the beginning of the 60s was beginnings of a resurgence of this religious nationalism in the political sphere. Parti Janata yang kemudiannya bertukar menjadi BJP memenangi majoriti pertama di Parlimen pada tahun 1977 dan mencabar buku sejarah NCLT kerana terlalu mesra dengan pemerintahan Muslim. Tetapi buku teks tersebut tetap bertahan selepas kontroversi awam dan politik. Apabila BJP mendapat kuasa pada akhir tahun 90-an, dorongan seterusnya untuk mengubah sejarah muncul. BJP menjadi parti pemerintah selepas mendorong agenda nasionalis Hindu dan beberapa ahli politik yang menandakan kebencian dan keganasan anti-Muslim. Parti itu sekali lagi berusaha untuk mengubah sejarah. Kerajaan mengeluarkan ahli sejarah yang dihormati dari jawatan mereka dan meletakkan nasionalis dan ahli politik bukan ahli sejarah dalam majlis kerajaan yang membiayai para sarjana. BJP mengeluarkan buku teks baru pada awal 2000 yang dikritik hebat kerana mempunyai kesilapan fakta dan apa yang dikatakan oleh setengah orang sebagai sejarah yang dipasukan atau diputarbelikkan. Buku teks ini dengan cepat dibatalkan setelah BBP kehilangan jawatan, tetapi seperti yang dikatakan, kali ketiga bertuah sekali lagi berkuasa pada tahun 2014, kerajaan Modi segera melantik seorang nasionalis Hindu bernama Mahatma yang mempunyai sejarah menyatakan kritikan anti-Muslim. Sebuah jawatan kuasa yang terdiri daripada 14 orang juga dilantik untuk menulis semula sejarah India dan menetapkan bahawa penduduk awal India adalah nenek moyang kepada penganut Hindu moden. Sharma berkata versi sejarah India Hindu pertama akan menjadi sebahagian daripada kurikulum standard. Ini juga merupakan intipati keseluruhan cerita ini. Lihat, selepas penubuhan India, parti-parti politik dominan negara itu memperjuangkan sekularisme selama beberapa dekad. Walau bagaimanapun, itu mula berubah apabila BJP mendapat kuasa. Jangan lupa bahawa BJP adalah parti nasionalis Hindu yang rapat dengan RSS. Itu adalah sebuah organisasi yang memperjuangkan Hinduzwa, sebuah ideologi yang mempromosikan idea bahawa India harus menjadi sebuah negara Hindu. Ia sangat dibayai dengan baik dan teratur. Sejak tahun 1950-an, sayap pendidikan RSS telah menjalankan sekolah, beberapa daripadanya mengajar kitab suci Hindu sebagai fakta sejarah. Hampir 12,000 sekolah mengendalikan sayap pendidikan yang mempunyai 3.2 juta pelajar. Seiring dengan peningkatan pengawas BJP dan RSS, nasionalisme Hindu telah merosak lebih ke dalam struktur masyarakat India. So there's a whole version of Indian history which forms the backdrop to their attempt today to set up a Hindu supremacist regime. NCLT melancarkan satu lagi pusingan Pemadaman buku teks dari tahun 2022 hingga 2023 untuk mengeluarkan beban kerja sekolah semasa pemulihan pandemik. Walau bagaimanapun, apa yang disasarkan menimbulkan kebimbangan, satu bab penuh tentang sejarah Mahkamah Mughal telah dihapuskan. This is very significant because it ties up with the whole anti-Muslim bias of the current politics.
Tapi ia bukan sekadar menghapuskan orang Islam dari sejarah bahagian mengenai demokrasi dan kepelbagaian. Sejarah Parti Kongres, sebuah parti politik utama selama beberapa dekad dan pembangkang utama BJP hari ini juga turut dihapuskan. NCALT mengeluarkan butiran mengenai kesukaran yang dihadapi oleh Dalit secara sejarah di bawah sistem kasta India yang membahagikan orang kepada kelas sosial yang berasingan dari lahir hingga mati. Mereka juga mengeluarkan satu bab tentang gerakan hak oleh wanita, Dalit dan kesatuan petani. Perubahan kontroversi lain termasuk penghapusan rujukan kepada anggota RSS yang membunuh Mahatma Gandhi serta penentangan Gandhi terhadap India yang hanya untuk Hindu. There is strong discomfort within this ideology and these political formations with any notion that certain sections of Hindus could have been discriminating against other sections of Hindus because it goes against the presentation of the entire Hindu past as something glorious and pure and something that has only to be venerated and not looked at critically. Itu diubah sekitar usahaan Gujarat 2002 di mana kumpulan Hindu membunuh sekitar 1,000 orang Muslim. Modi adalah Ketua Menteri Negeri Gujarat pada masa itu. Human Rights Watch menjalankan siasatan yang mendapati bukti yang mengaitkan pejabat Modi dengan rusuhan itu. Beberapa sumber bahkan menyatakan bahawa Modi menyokong rusuhan itu. Pada tahun 90-an, Gujarat adalah salah satu negeri pertama yang mengubah buku teksnya. Sejarawan Mushirul Hassan mengamati bahawa di beberapa sekolah di Gujarat, pelajar diajar bahawa Islam hanya mengajar kekejaman. The whole ideology of the BJP and the RSS is based on a certain understanding of Indian history, a certain distorted, even falsified version of Indian history, where, as I said, the ancient pre-Islamic Indian past is presented as a glorious golden age, pure, unsullied, no blemishes of any kind, and then there is supposed to be a long period of suppression where the Hindu religion is suppressed. Walau bagaimanapun, perubahan yang berlaku dalam Hindu pertama melampaui buku sejarah. Nama-nama yang dahulunya bernama Muslim atau Urdu kini ditukar kepada nama Hindu. Pada tahun 2015, sebuah organisasi sayap kanan Hindu mengecap tanda jala Urdu atau Muslim dengan warna hitam. Salah satu daripadanya kemudiannya secara rasmi ditukar dari nama seorang Maharaja Mughal kepada nama seorang pemimpin India yang pro-BJP. See, this whole effort to change names, to drop names which have any suggestion or resemble or sound like Muslim names, is part of the whole process of trying to invisibilize the minorities. Another thing that happens is ghettoization. Through discrimination, through sometimes targeted violence, it's a precursor often to genocide. Because the first thing that you do is that you wipe them out of any public space. This then becomes the foundation for more radical kinds of discrimination, exclusion. BJP sedang menghapuskan budaya sekular demokratik India, sejarah penduduk Muslimnya dan bahkan peristiwa negatif dalam sejarah partinya sendiri dengan memanipulasi sejarah dan warisan budaya. Sesetengah orang berpendapat bahawa BJP sedang berusaha untuk mengubah definisi menjadi seorang India melalui agenda politiknya selama beberapa dekad. Selain itu, mungkin yang paling penting, siapa yang berhak untuk disebut sebagai orang India? We see this attempt to change history, to distort history, as a kind of precursor to much worse things that could possibly happen. And which is why we are making a noise about it, because we think it must be stopped here. Agenda nasionalis Hindu BJP semakin memberi kesan dalam kehidupan sebenar, terutamanya kepada hampir 200 juta umat Islam di negara ini. Umat Islam dianggap sebagai warga negara kelas kedua secara tidak rasmi dalam banyak situasi. Ramai yang menghadapi diskriminasi perumahan dan pekerjaan, dan yang lain telah melaporkan peningkatan keganasan. The alarm has been set off because the BJP has now been in power at the national level for 9 years, and another election is coming next year. And as they are growing more and more confident and conscious of and willing to use state power for pushing their ideological agenda, things become more and more dangerous. भारत हिंदू राष्ट्र था, है और वर्तमान में भी रहेगा, आगे भी रहेगा.